Yan kaya. Sige, kanya mayaw dah straight. Hi guys, kita mau beli daun sayur manis. Itu basically lebih lumayan. Now, let's go. Dia bawa ya. Banyak. Tungkai lah đâu. Astaga. Kasihan ka. Bisa ko dibawa pincha. Cô nằm banyak. Aku suka. Yan kaya. Lagi. Surut ayam guys. Sige, kanya mayaw dah straight.
Teh, tadi jauh. Oke, ano mo yan, guys? Kita buat dia garing kak. Beda kriuk-kriuk. Cazang. Ih, cantik kan tangan.